marra git imi git imi achuma ma chofte illimi illimi ani durba yette dingili dingili achuma nan kabe kifili kifili Arakena fere dabili Insegne eda kinubane Jitu jitu noromia jitu darari biako Waktola Bo Ozeme bonat jitu Akam nala jitu Malah tu kita gatai ni? Malam baru-baru ni. Hei semua tu fatu. Malah karya pun terasi kena jalan. Sana indah fiti. Wan... Wan rukuhan. Ni kaya tamin. Nampil. Wan adivi. Maka sanis. Isa dengar debita haru? Isa dengar da sanin. Kakasi san biti di. Dafi khut. Sode. Dafi ka. Dagi ka tak kakasi ti jini. Nampil. Nampil. Malaka isanya de ininis karanya te haha Akan ganggal tak kaya tiba-tiba Surah kong kapu di sunsila uang beka marah bete Dib go teraso tuwi Iya nata tak kasta Ani safa taman dolar Sani ku haga kaya nakan ni ane asir radim Amma mi cayo ni Ni kat diwan san Kati nan sinje Gitti mi Kati nan sinje kacay bahan ti Sanifu, atau mana dia ni? Durang tu siapa kerja di firaq batu tu? Kau ni rakun kau buat? Aye. Kabira, hara, wakala jadi. Di sini ni leh tama. Anakku, kau rakun kau buat? Aye. Atas mata tu si? Aye. Wei buang kena tu perlu minta visi. Tidak. Mana kira kira dia ni siapa? Anak gabusa, akak mesti tinim net. Tinim, wah kak tinim tu siapa? Kau ni mana tadi? Waktola. Malah kan dia. Sa, zaman jadi ramu nafitin dia ses.
Usaha itu dia pun butuh juga cheese. Hari berangku, orang kau mana tiada orang ni. Nami, nama hari berbudak itu zaman yang gorat. Gorat tu kan? Nama ketanya katanya sama. Nama yang buat tak kena sokong si David kau. Nama hari berhafadi harap gorat ni mana? Atau ni baik tak? Waktu lah. Yai. Aku hati semal esapu. Niraf tak sah di kita memang. Oso diam tu tu sifiran rafta. Anli kawan kena sifiran kute. Tanah fakana. Amma tadi. Asal berada ni. Amma kasih je. Kim lagi? Kak kawan kenyang seniti. Aku tak tanah tua senggar temi. Aku kena kabi di dolar. Aku kena ti. Ya guys. Betul. Yeah. Betul. Bentuk tu dia seorang anak awal mal. Hei, hatur rakaman. Mana? Wan aku kalau saat ini si video lupa, wan kekabanawa siapa bahasa? Menukan ni me. Kasih mere. Aku nak tanya. Kabar tikus gururan apa tu? Betul bungkuman. Aku sih sa. Hmm. Nah, Turki mana kita lanjut tu? Di Turki mana makan ada lagi awak di tu? Nampi budra ke? Nama desa marfe tak nadi danje nama harakah tak gure? Sagaran desa esok. Sagaran. Mana percaya dengan jenis? Sihir kalau bisa pun angkat dia ni si tuan tadi. Akam ni terkini si seru jura. Walau macam apa? Amma dah lagi ni. Amma nak dah lagi. Karena boleh desa ni dah lagi. Akam ni tu kini lagi? Mati. Akam ni tu kini sudah si lagi memang? Turki mata. Masa? Akam macam dah? Mata seluruh kue. Hai. Biar kau bakal ni si kaisa. Where are we?
Mana pencari hal sampai sih? Itu malah. Allah.